Pertama anak kita bukan um, untuk ujian makmal pun tikus makmal. Sebab Temput itu tuan kita... Roslan bin Hashim, Kuling Bandar Baru. Terima kasih kepada puan Yang dipertua Kuling Bandar Baru minta Menteri Pendidikan menyatakan rasional membenarkan kemasukan murid ke tahun 1 pada umur 6 tahun. Dan adakah kementerian telah menjalankan sebarang kajian empirical atau penilaian impak sebelum cadangan ini dibuat serta dibentangkan kepada Dewan. Terima kasih Saya jemput yang berhormat Menteri Pendidikan untuk menjawab Terima kasih um, Tuan Speaker Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya ucapkan terima kasih kepada yang berhormat uh, Kulim dan juga Kanga yang berada dalam majlis pelancaran Rancangan Pendidikan Negara uh, dan terima kasih kerana sentiasa menyokong program Kerajaan Madani Tuan tadi petua um, selesai uh, sudah um, peluncuran itu dan dalam pengumuman itu yang amat Perdana Menteri telah pun um, mengumumkan dan salah satu dasar yang penting adalah uh, memberikan pilihan kepada ibu bapa untuk mendaftarkan anak berusia 6 tahun ke tahun 1 secara sukarela bermula sesi persekolahan tahun 2027. Pengumuman ini yang berhormat adalah manifestasi perancangan dasar Rancangan Malaysia ke-13. 2026 2030 yang telah dibentangkan dan telah pun dibahaskan dalam dewan ini. Ia merujuk kepada muka surat 93 uh, di bawah strategi B13 mempertingkatkan keberhasilan pendidikan menyatakan pendidikan rendah akan dimulakan pada umur 6 tahun selaras dengan amalan antarabangsa. Untuk makluman yang berhormat penegasan penting di sini ialah kemasukan pada umur 7 tahun kekal sebagai laluan persekolahan dan tiada sebarang paksaan kepada ibu bapa atau murid. Rasional utama penawaran kemasukan awal ini adalah untuk memberi ruang dan peluang kepada kanak-kanak yang benar-benar bersedia dari segi perkembangan kognitif, emosi dan pembelajaran untuk memulakan pendidikan formal lebih awal. Kesediaan ini tidak ditentukan secara sewenang-wenangnya. Sebaliknya akan dibuat berdasarkan saringan diagnostik yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bagi memastikan hanya kanak-kanak yang layak dan bersedia sahaja ditawarkan kemasukan ke tahun 1 pada umur 6 tahun. Dari sudut struktur pendidikan, pelaksanaan ini tidak akan mengubah tempoh persekolahan murid. Sama ada murid memulakan tahun 1 pada umur 6 tahun atau 7 tahun, semua murid tetap melalui 6 tahun pendidikan rendah dan 5 tahun pendidikan menengah selaras dengan struktur pendidikan sedia ada. Oleh itu, tidak ada penambahan tahun persekolahan di peringkat rendah dan tiada kesan negatif terhadap keseluruhan laluan pendidikan murid. Prakarsa ini bukan satu pendekatan baru, ialah amalan kemasukan uh, yang telah pun dilaksanakan di banyak negara dan um, walaupun bagaimanapun KPM ingin menegaskan bahawa pelaksanaan dasar ini akan dilakukan secara berfasa, terkawal dan tidak tergesa-gesa. Sebagai sokongan kepada prakarsa ini, KPM sedang giat memperkukuh pendidikan awal kanak-kanak melalui peluasan kelas prasekolah di seluruh negara bagi memastikan kesiapsiagaan prasarana menjelang pelaksanaan kemasukan murid 6 tahun pada 2027. KPM akan mengoptimumkan prasarana sedia ada di sekolah. Namun begitu, penambahan prasarana seperti bilik darjah akan dibuat secara berperingkat melalui ka kaedah Industrial Building System IBS berdasarkan keperluan dan situasi setempat. Dari segi sumber manusia, keperluan guru akan ditangani secara proaktif dengan pengambilan hak secara contract of service sebagai langkah jangka masa panjang keperluan guru terlatih akan terus disediakan menerusi program ijazah sarjana muda perguruan dan program diploma pasca siswazah pendidikan. Untuk maklumat yang berhormat, aspek pembelajaran asas atau foundational learning turut diberi penekanan. KPM telah menyediakan kurikulum persekolahan 2027 yang dirangka bagi memastikan penguasaan literasi, numerasi dan kemahiran pembelajaran asas murid dengan kandungan dan pendekatan yang disediakan uh, disesuaikan mengikut tahap kognitif. Kurikulum ini memastikan semua murid termasuk yang memasuki tahun 1 pada umur 6 tahun berupaya menguasai kemahiran asas sebelum melangkah ke tahap seterusnya. Selain itu, perkembangan murid akan dipantau secara berterusan oleh pihak sekolah dan sokongan pembelajaran yang bersesuaian akan diberikan bagi membantu penyesuaian mereka. Terima kasih uh, Tuan Speaker. Kulim Pandabari. Baik, terima kasih kepada YB Menteri atas uh, jawapan dan pencerahan yang dibuat dan juga terima kasih kepada uh, Kementerian kerana menjemput kami untuk majlis punjuran tersebut. Dan kerana jiwa saya dengan kangak ni masih tinggi Jiwa guru kami hadir pada hari itu Baik, soalan tambahan saya WB Menteri Saya ambil kutipan daripada soalan-soalan Yang sedang berlega di luar sana Dalam media sosial cukup panas Jadi saya ambil Sebagai tanggungjawab saya Sebagai ahli parlimen Saya ingin bertanya kepada kementerian Baik, salah satunya ialah Adakah pihak kementerian telah pun membuat eh uh, sesi libat urus katanya contohnya dengan guru-guru dengan guru besar, dengan pengetua, dengan PIBG, mungkin juga dengan uh, jawatankuasa pelengkah di parlimen untuk kita mendapat satu keputusan yang yang terbaik dan akhirnya apabila dibuat peluncuran tidak ada lagi kata-kata uh, yang sumbang di luar. Tapi kalau kita tengok sekarang ni pelbagai orang bercakap Positif pun ada, negatif pun ada. Sekarang ni peluang untuk Menteri untuk membuat uh, pencerahan untuk di luar sana uh, mendapat satu maklumat yang tepat. Dan uh, ada juga yang bertanya mengapakah tidak dibuat uh, percubaan dulu, mungkin dua tiga negeri atau dua tiga tempat untuk melihat keberkesanan uh, apa ni pelancaran ni. Yang kedua kenapa pula diadakan uh, awalnya katanya pilihan optional. Soalan. Okey ya okey okey. Ah dan akhirnya kena ada diagnostik dan uh, akhir sekali apakah langkah kawalan selia bagi a uh, menyediakan tekanan sosial kepada ibu bapa sehingga kemasukan umur 6 tahun menjadi norma tersirat ataupun berlumba-lumba masuk uh, walaupun secara rasminya bersifat sukarela. Baik uh, sekian terima kasih. Terima kasih kasih um, Tuan Ibu Pertua Terima kasih Yang Berhormat Saya ingin tekankan begini Yang Berhormat Apa yang Yang Berhormat um, bangkitkan uh, Dan apa saja concern daripada masyarakat ketika ini sangat valid Kerana ini adalah perkara baru uh, Dan juga kami mengambil tanggungjawab sepenuhnya untuk memberikan penerangan Dan juga mengambil tanggungjawab sepenuhnya untuk memastikan Bahawa apa yang dirancang ini Mesti benar-benar uh, berlaku dalam keadaan yang sangat baik Baik, saya ambil pendekatan begini Yang Berhormat Pertama, anak kita bukan um untuk ujian makmal pun tikus makmal. Sebab itu kita tekankan bahawa dalam konteks ini kita nak bagi tumpuan kerana ia adalah dasar yang telah pun kita bincangkan bahaskan dalam RMK 13. Jadi soal libat urus itu semua telah pun berlaku uh, contohnya dalam jelajah masa depan pendidikan negara, uh, kita telah pun ada portal cadangan pendidikan masa hadapan uh, dan berbagai sesi libat urus di peringkat uh, akar umbi yang menjurus kepada uh, isu pendidikan awal ini dan penekanan Uh, kepada apa yang kita hasrat dan rancangkan itu itu yang pertama yang kedua kita tidak berhasrat ia menjadi rintis yang berhormat sebab itu kita sebut ia berfasa sebab itu kita sebut ia sukarela sebab itu kita sebut bahawa ia harus berlaku dengan sokongan diagnostik betul yang amat berhormat kepada Menteri telah mengumumkan ia sukarela tetapi dari segi mekanismanya, itulah dia KPM yang tentukan mekanismanya mesti melalui proses diagnostik dan mesti ada sokongan emosi, psikosoial yang berhormat. Sebab itu kita tidak akan tinggalkan anak-anak ini begitu sahaja. Dia mesti disokong oleh ujian diagnostik itu, kemudian mesti ada sokongan psikosoial kepada kanak-kanak ini kerana ini adalah satu um, maknanya keadaan yang baru untuk mereka. Dan uh, saya tidak fikir yang berhormat bahawa apa yang kita hasratkan ini, Uh, sifatnya um, uh, dalam konteks uh, tergesa-gesa ataupun kita tidak melibatkan um, semua pihak yang kita hasratkan ketika ini yang berhormat pertama adalah memastikan hak, kesejahteraan dan the welfare the interest of the child ini kita laksanakan dengan bersungguh-sungguh kita juga melihat yang berhormat bahawa tujuan uh, kita melihat keseluruhan uh, dasar ini adalah untuk melihat kepada menekankan asas mengikut tahap perkembangan murid dan bukan mempercepatkan pembelajaran akademik. Bukan Ini bukan soal berlumba-lumba. Kita juga melihat bahawa kanak-kanak yang bersedia sahaja yang kita akan sambut melalui ujian diagnostik ini dan kita melihat bahawa persediaan itu harus melalui proses melihat kepada emosi, kognitif, kemahiran mereka yang telah bersedia untuk masuk dari aspek itu. Dan pembangunan modal insan yang berhormat bergantung kepada kualiti pembelajaran dan kemahiran asas dan bukan semata-mata umur kemasukan sekolah. Jadi saya minta Yang hormat bantulah kami juga untuk sama-sama kita positifkan perkara ini insya-Allah dan uh, kita lakukan ini adalah untuk anak-anak kita uh, dan untuk meningkatkan mutu pendidikan negara. Terima kasih Tuan Speaker. Sri Kading. Terima kasih uh, one Speaker. Terima kasih pada menteri di atas penjelasan yang penjelasan berkaitan dengan kemasukan Anak-anak umur 6 tahun ke tahun 1. Serigada menyokong sebab kita dapat lihat bahawa sebahagian besar daripada rakyat kita pada hari ini, ibu bapalah maksudnya, telah mengantar anak-anaknya ke tadika. Yang kadang-kadang tadika pun kurang dari segi keselamatannya, dari segi kesempurnaan peralatan dan tenaga pengajar. Straight to the point, tanya soalan. Yeah. Apa yang penting uh, pada Seri Gading, pertama sekali kita mengharapkan, ibu bapa mengharapkan sekolah ada tempat, ada guru, terutamanya di kawasan bandar. Sebab itu keperluan mereka. Dan ke, sebahagian besar daripada ibu bapa, khususnya orang-orang muda, di kalangan ibu bapa yang muda ni, yang masih aktif, dia memang hantar, perlu anak dia hantar ke sekolah untuk untuk ketadika. Jadi kalau ada sekolah, yang lebih masa untuk mereka berada di sana Dan keperluan itu kalau boleh dipertingkatkan dengan bantuan guru Sebab pelajar-pelajar umur 6 tahun ini dia lebih kecil Dia perlukan bantuan bantuan pembantu guru lah untuk menguruskan mereka Jadi adakah persiapan-persiapan itu telah dilihat oleh kementerian untuk kebaikan rakyat Sekian terima kasih Yang uh, dipetua um, dan juga pada soalan um, Sri Gading, saya lihat semua yang bangkit hari ini uh, adalah semua guru-guru, mantan guru-guru yang pastinya memberikan tumpuan kepada isu ini. Uh, berbalik pada soalan Sri Gading, saya um, ingin memberikan jaminan begini Sri Gading, bahawa dalam kita merangka dasar, um, ia harus datang dengan strategi yang menyeluruh dan persiapan yang menyeluruh. Sebab itu dalam jawapan saya sebut tadi bahawa kita memberikan tumpuan kepada mereka yang sukarela, kemudian ia harus diikuti dengan ujian dan diagnostik untuk memperkukuhkan persiapan itu dengan sokongan psikososial dan kemudiannya berdasarkan apa yang kita lihat, persiapan prasarana itu juga sangat penting. Kegusaran ibu bapa ini valid sebab tu saya kata kegusaran ini valid. Dan kita tidak boleh menafikan apabila mereka bertanya tentang adakah kelas cukup? Adakah guru cukup? Itu soalan bagi saya yang kita kena jawab. Jadi sebab itu dalam jawapan saya sebentar tadi, saya telah menekankan bahawa unjuran guru ini dengan pihak SPP akan kita laksanakan dan kita akan ambil langkah proaktif maksudnya guru-guru COS guru-guru persiapan guru ni kita akan segerakan Yang Berhormat bagi memastikan selepas kita dapat data ini um, dan dalam tempoh um, maknanya kita membuat um, tawaran ini kepada ibu bapa yang sukarela kita akan tahu dan sekarang ini pun kita telah pun mempersiapkan dari segi uh, pemetaan um di mana negeri yang akan kita jangka ada permintaan mana-mana uh, sekolah yang kita jangka uh, akan dapat um, maknanya limpahan ataupun uh, sokongan berdasarkan dasar ini jadi ini semua telah pun kita ambil kira dan bahagian pembangunan kita juga bersedia untuk melaksanakan semua projek-projek yang terkait rapat dengan pembinaan kelas-kelas tambahan ini jadi insyaAllah, um, tapi saya juga ingin membuka ruang kepada yang berhormat sekalian sekiranya ada persoalan-persoalan itu nanti yang diterima daripada rakyat di kawasan-kawasan masing-masing. Um, saya minta untuk terus um, diberikan kepada saya dan Timbalan, supaya kami terus boleh address isu-isu concern dalam masyarakat ini uh, dan dasar ini kita dapat laksanakan dengan baik. Terima kasih, Tuan Speaker.